Wakai. Bicara cuma sahur naik. Hai, di kiri sisi deh. Ah. Oh ya, muli. Eh, saya tak. Mau pergi mana? Apa tak jor? Mau pergi. Oh ya, sih jangan bukur ya, ada sahaja. Ada sahaja bukur kasar. Oh ya, di sana ada daya nih. Ada kerbau kau bang. Hanya tiga saat terus. Orang, eh, bayar orang. Mana kagari? Wow, atersak. Gari itu bukan saya yang mata. Wajib lag ciri kimi kau kah? Ya? Wajib kimi kau kah lag ciri orang ya? Mana dah? Sama tua mana? Atersakau. Adersak. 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 Agar apa? Kita lihat segala udin yang biasa. Nolisa mai sana. Mereka nolisa mai sih? Anak nolisa mai sana. Udinnya kurang. Ada satu nolisa mana? Mai sana. Anuha kamera mana kat awak? Kamera. Orang hujan. Orang itu kuri video. Hujan lish. Orang itu kuri. Orang itu hujan. Dan air ini orang double mana? Aduh, double mana tu? Orang kuat sana. Naya sini awak. Aksi mana? Orang kuat muat. Naya kuat kecuali muat. Saya tu makan apa sana? Saya lap sah kuat. Orang naya tak kuat sana. Allah orang. Orang kamera tu ni kat orang. ما تبغى قاعد يجي الله يا كاميرا تري غلطك فانو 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 اه عايز كفر يا اللي هاي ما هذيك بحب احسن Mulit, mulit, dah tay, dah tay, dah tay. Siapa pernah down? Siapa pernah? Ayuh, ayuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani gua terus terus dua YouTube channel kita. And wahan cugna Addis Ababa. Wahan skudai nama mana in an samain video ah. And dat kemana aku makan Europe talk kare, American talk kare. Iyo dat ke cugu bas Somalia. Am dat ke cugu wadamada kare. Inan mara ushegno, amanu sopandingno, ame anfansino, and si da logo nolan karo, mara lagta logo nolan karo, mera halatay karo, mera ambeke tolaato kubo pihkarta, adi sababu dhexdeeda, inan mara anu intusno, madamu undi anu karayna inan mera tiktikno idinku, shaqadinu tahay xafiis, amaad, xafiida wisku joogtiin, amaad, mara ardeytihiin, amaad, shaqooyin kale haysiin, baanaga idin safrano, intusayna mara mera ugu fiican, lagta aad uhur kareysid, marka imika adi sababu anchugna, Inai go oh mana ha? Skutai ini inam kuno lano nolosha middle ka. Mana skutai ini inam nolosha? Eh, kau fuk tengno. Mana tu kelak tak ista? Skutai ini inam tengno nolosha mana hosta ya down ka? Orang skutai ini apa fikat soalahan? And melahan deh kiri madai. Inu hau kura hai sengkro. Lagta ay kuka alane so. Ama lagta ay kuka ay so. Inai di sopar tengno intusno. Wahau orang soalahan hotel kan mana imika cungno ama and room kan imika cungno. And krisisnya, hal kemudian yang sokar dona having kita itu, wahan itu sendiri dona mana asid uye gaya pol kani, wahai kita untuk pol kuakan. And mereka nolosh ni wah nolosh si middle kahid. تو كسر رئيسه ولا هلا يا تو كوه رئيسنا ولا هلا يا مركا انتظر نقول بحدون تمانتا واحد يبسنو ميلها انتجنو يوم معنا ده وحول بون كمان العك تلا سو جين دونا كدي منو اك دونتين معنا انت كوه بحد كتر ده اللي سويت ما ادري ربنا فوقها جي وحن قارك ايه فوقها جي فوقها جي اك فوقها جي ايه سنتين اربانجو من عشرين
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا ورب الله سوقفت الله حقا سونا قصة يا ميل برا الله ميل Thank you.